Okey, kepada bakal pengantin di luar sana yang tak suka corak yang berbunga, boleh consider corak yang berbentuk daun macam ni. Corak yang minimal, klasik dan juga simple dan of course cantik. Okey, ini contoh corak lace yang berbunga. Corak ni specialnya sebab dia punya beadwork dia warna silver dan juga sequin dia in silver color. So dia bagi efek bling-bling tu. Dari jauh dah nampak cantik. Seterusnya, design ataupun rekaan lace yang bercorak. Okey, ni ada kombinasi geometrik dan juga corak yang berbunga. So siapa yang tak nak pening-pening kepala boleh consider corak macam ni. Boleh buat terus full dress. Tak payah, kita tak payah nak buat banyak sangat. Okey, seterusnya bagi pengantin yang nak nampak macam $1 million bride, so boleh consider corak yang kita beri nama Maserati ni. Memang glamour satu malam, bling-bling full, cantik, meletup. Okey, seterusnya bagi anda yang suka mix color, contohnya macam ini, warna base tu ni warna off-white dan juga warna embroidery bunga tu in pastel color. So boleh consider corak yang macam ini. Okey, boleh buat untuk baju nikah juga. So nampak sweet dan cantik.